Muhammad Azim bin Muhammad Fahmi, satu-satunya sandaran negara kita untuk sukan olahraga di temasya Olimpik Paris 2024. Azim akan berentap dalam acara riban biru iaitu 100 meter pecut samping pelari-pelari berkelas dunia seperti Noah Lyles dari Amerika Syarikat dan Kishane Thompson dari Jamaika. Namun, tumpuan utama buat pelari pecut negara kita pasti saingan tiga penjuru antara Pirpul Bonson dan Lalu Zohri dalam merebut gelaran Raja Pecut Asia Tenggara di Paris nanti. Mengikut rekod, Azim tampil dengan aksi lebih baik di Sukan Asia selepas berjaya meraih gangsa. Pirpul Bonson pula mempunyai masa terpantas dalam kalangan pelari ASEAN dan Lalu Zohri adalah pelari yang berjaya tumpaskan Azim di Sukan Universiti Asia Surabaya. Jadi, siapa sebenarnya yang bakal menjadi raja sebenar? Azim Fahmi, Aura Rabuan Pit, Pirpul Bonson, Lalu Muhammad Zohri. Bagi saya, ia akan jadi satu race yang sangat menarik sebab Lalu Muhammad Zohri pun dia layak ke Sukan Olimpik by wildcard dan Pirpul seorang sahaja daripada South Asia yang berjaya melepasi merit dalam acara 100 meter. So, untuk saya, of course, tujuan utama saya adalah untuk terus survive and advance for the next race in Olympics. Sebab bagi saya, I haven't shown my best yet for this season. I feels like there's more in me. So, menjelang Olimpik, insyaAllah, bukan sahaja saya excited untuk race dengan pelumba-pelumba daripada Asia Tenggara tetapi juga daripada Asia dan juga dunia lah. Fakta penting adalah Azim merupakan atlet lari pecut lelaki pertama negara yang akan berlari di Olimpik sejak kali terakhir dilakukan oleh The Flying Dayak buat senyambek pada 24 tahun yang lalu di Olimpik Sydney. Tapi sukar bagi Azim sendiri untuk mengatakan dia adalah calon utama untuk mengisi tempat yang ditinggalkan legenda-legenda pecut negara. We go past by years. We go past by decade. So, yes, semestinya pada era 80-an, 90-an, kita sangat dikenali dengan our pelari pecut yang sangat bagus seperti our legend, Dato' Dr. MJ Garrison, and then we have Rabuan Pit, and then also we have Watson Nyambek. So, they all consider as a legend. Even saya adalah merupakan pemegang rekod kebangsaan sekarang, but we cannot compare with them because they are so professional at that time. Mereka juga mengalami, orang kata, zaman mereka. Jadi saya berada di zaman saya. So, bila mereka, yang mana mereka kata saya merupakan pengganti kepada Watson Nyambek, boleh dikatakan begitu sebab ya, saya adalah pelari negara yang berada di pentas di mana saya berada sekarang. Tapi untuk saya itu tidak menjadi tekanan sebab my goal is just to be myself. I don't want to compare myself with other people because they have their achievement. I have my own achievement. So the goal is always to. But of course, we all gonna have the same vision and same goal, which is to put Malaysia on the map. So hopefully, dengan apa yang mungkin rata-rata mengatakan saya mampu untuk melakukan sesuatu di Olimpik, insyaAllah saya akan cuba yang terbaik. Tapi my bigger goal is just to put Malaysia on the map and then also to make Malaysia great again.